Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopo Channel. Saya mau membawakan anda sahabat semua satu forum ilmuwan Malaysia Madani siri yang kedua. Dan juga topik perbincangan ini agak menarik kita, yaitu sektor tenaga pemangkin pertumbuhan sosioekonomi yang mampan dan juga inklusif. Jadi apa yang lebih menarik saya adalah bagaimana tiga panel ini termasuklah Datuk Seri sebenarnya memberikan cadangan idea-idea yang bernas yang mungkin sahabat semua anda tidak pernah dengar selama ini. Jadi amat penting untuk kita menonton video ini supaya kita ketahui apakah bicara yang disoalkan ya oleh keempat-empat panel ini, dan juga termasuklah soalan-soalan terus daripada audiens yang hadir dia dalam program ataupun forum ilmuwan Malaysia Madani siri yang kedua ini. Jadi tanpa membuang masa, saya ingin membawakan anda untuk bersama-sama melihat dan juga menonton siri ini. Dan jangan lepaskan peluang ya untuk lebih melihat dan juga mengetahui topik perbincangan yang menarik. Jadi mari kita tonton bersama video ini. Saya dengan penuh hormat dan sukacitanya mempersilakan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri, untuk memulakan wacana. Dipersilakan Yang Amat Berhormat Datuk Seri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Timbalan Menteri, Datuk Seri Fadilah, Menteri dan sponsor malam ini, dan Sri Tugu Taufik, rakan-rakan dimuliakan. Ini dalam siri Forum Ilmuwan Malaysia ini, siri kedua, setelah ditingkatkan semula, diperkenalkan, dan atas inisiatif sudah Zamri, Datuk Seri Diraja, Menteri KPT, dan kita setelah kejayaan sesi pertama yang bicara soal ekonomi makro dengan format yang sama, iaitu seorang menteri, seorang akademik dan seorang kaya. Kurang pasti. Dia selalunya usahawan atau korporat atau profesional ya, teknokrat ya, jadi kita imbangkan. Dan sesi ini sepatutnya santai dan yang diundang itu akan bicara berikan hanya beberapa matannya saja, dan tinggal syarahnya supaya dibicarakan secara terbuka, memberi ruang sepenuhnya kepada rakan-rakan, memberi pandangan supaya didengar oleh semua pihak, dan tujuannya itu ialah menyemarakkan ilmu ke arah pencerdasan, ke arah tradisi yang disebut tradisi ilmu atau tradisi akliyah. Jadi kita tajuk itu kita sesuaikan dengan sponsornya. Jadi kalau sponsornya yang lalu tenaga juga, kali ini Petronas, dan saya percaya akan juga menyentuh isu-isu tetapi tidak terikat dengan hal yang tajuk maudhu' yang tetap, dan memberi ruang untuk mencambahkan ilmu, dan saya fikir satu kewajaran untuk kita jayakan program seperti ini. Now, hari ini tentulah kita bicarakan soal tenaga pemangkin pertumbuhan, sepatutnya yang patut diajak bicara Datuk Seri Fadilah, mungkin dia akan menjadi pengulas pertama mungkin. Kerana maudhu' itu kadang-kadang dihadam setelah ditelaah oleh pakar-pakar tertentu, dan kalau di kalangan menteri tentu harus menguasai, kerana mereka juga akan menentukan dasar. Dah ada 7 kegagalan menguasai itu akan menyebabkan dasar kita tempang. Sekarang seperti saya lihat beberapa plan yang telah diperkenalkan menjurus ke arah itu, plan perindustrian, peralihan tenaga, transisi digital, transformasi digital, kemudian dicerakin lagi secara yang lebih teliti soal semiconductor yang dirasakan perlu, kerana sama ada pelabur domestik atau luar, mereka mahu lihat tentunya politik yang stabil tapi disusuli dengan dasar yang jelas
Dan cabaran yang harus kita tangani ialah kepantasan pelaksanaan yang tentunya menjadi satu cabaran besar. Saya ingin singgung singkat tentang isu ini. Soal ini kena terkait juga dengan peralihan tenaga akibat daripada cabaran iklim. Saya mula terdedah dengan isu ini oleh satu kupasan Man Nature oleh Hussein Nasser tahun 1961. Pada masa itu belum ada perbincangan sama sekali tentang cabaran iklim atau persekitaran. Dia membawa tentunya tentang keperluan Islam itu umatnya terangkat sebagai ummatan wasata, pertahankan keseimbangan, equilibrium. Dan equilibrium termasuk juga man and nature. Dan ini sahaja boleh jadi litakunu syuhada ala nas, baru jadi contoh kepada umat manusia. Jadi tesis beliau ialah bahawa fasad, corruption on earth, kecelaruan itu berlaku akibat diizinkan kegelojohan, kerusakan bumi, tumbuhan, bukit bukau tanpa umpamanya menjaga keseimbangan itu yang wasat atau equilibrium itu. Kemudian saya ingat kalau sekitar 70-an muncul laporan beberapa sarjana pemikir terkemuka dunia yang tergabung dalam Club of Rome. Dan laporan Club of Rome itu merupakan di antara asakan pertama yang mengejutkan dunia tentang cabaran kemusnahan sekiranya tidak dilaksanakan program mengambil kira kerusakan akibat kegelojohan manusia yang tidak pertahankan equilibrium ini tadi. Saya ingat termasuk juga Only One Earth, I think, oleh Barbara Ward, kalau tak salah saya. Tapi tak dapat umpamanya menarik perhatian pimpinan negara, perancang ekonomi negara masing-masing. Ia hanya menjadi perdebatan terasing dari kalangan sarjana atau di universiti. Sehinggalah kemudian, dan kini sudah jadi kenyataan, walaupun masih ada lagi climate denial sampai sekarang. Ya. Dan sebab itu saya ingat dalam sesi ini kita perkenalkan 3 tokoh yang boleh membantu mengupas tentunya dalam bidang masing-masing. Perdana Menteri Sri Tengku Taufik, Presiden dan Ketua Eksekutif Petronas, saya sudah kenal. Kemudian diikuti oleh Saudara Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, dan diikuti oleh Profesor Dr. Sufian Jusuf, pengarah dan Profesor Perdagangan dan Pelaburan Antarabangsa UKM. Mereka itu ada expertise. Saya bagi mukadimah tajuk-tajuk yang saya fikir mereka tidak kuasai. Barbara Ward, Only Club of Rome, buku Hussein Nasser, itu yang boleh saya survive. Kalau saya singgung tajuk-tajuk mereka mahir, saya kalah. So you understand the strategy now. So dengan segala hormatnya saya mulakan dengan Saudara Tengku Taufik. Bismillahirrahmanirrahim. Yang Muhammad Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia, yang berusaha Tuan Muhammad Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi, yang berusaha Profesor Dr. Sufian Jusuf, Profesor Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan di Institut Kajian Malaysia dan Antarabangsa di UKM, yang berhormat Menteri-Menteri, Deputi Kehormat, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya ambil kesempatan yang diberikan ini untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Yang Muhammad Datuk Seri dan semua tetamu kerana sudi hadir bersama kami pada hari ini. Kami amat berbangga bagi pihak Petronas kerana diberi peluang untuk menganjurkan sesi kedua Forum Ilmuwan Malaysia Madani yang bukan saja kami rasakan tepat pada masanya,
malah sangat bermakna sebagai satu platform penting untuk perkongsian ilmu. Tema forum hari ini yang berhormat Datuk Seri iaitu sektor tenaga pemangkin pertumbuhan sosioekonomi yang mampan dan inklusif. Pada hakikatnya sejajar sepenuhnya dengan mandat yang telah diberi kepada Petronas di bawah Akta Kemajuan Petroleum 1974. Petronas diberi amanah untuk membangunkan dan menambah nilai sumber petroleum negara supaya industri minyak dan gas negara sentiasa mampan sekaligus memperkasakan ekonomi dan memacu kemajuan. Alhamdulillah, setelah wujud selama tempoh 5 dekad, Petronas telah berjaya melaksanakan tanggungjawab ini, dan dengan rendah hati saya nyatakan bahawa perjalanan syarikat ini tidak mungkin tercapai tanpa kepercayaan dan sokongan kuat pemegang taruh, rakan niaga, masyarakat di Malaysia, dan yang paling penting sekali pemegang saham kami sebagai rakan tenaga. Alhamdulillah, Petronas berkembang menjadi sebuah syarikat tenaga global yang sudah ada operasi di lebih 100 negara dan tenaga kerjanya lebih 50,000 orang. Melangkah ke hadapan, saya usulkan bahawa Petronas ini tidak mungkin dapat berjaya maju kalau tidak kami terajui inovasi untuk kekal relevan. Hakikat seperti yang telah dibayangkan oleh Yang Amat Berhormat tadi, yang amat getir dan mungkin susah didengar orang, dunia kita hari ini berdepan dengan cabaran pelbagai dimensi, dari ketegangan geopolitik, ketidaktentuan makroekonomi, adanya isu-isu krisis tenaga dan iklim, seiring dengan permintaan tenaga global yang semakin meningkat, kekal sebagai pemacu utama kepada peningkatan ketidakstabilan. Krisis iklim adalah cabaran utama, seperti yang telah dibayangkan Yang Amat tadi. Dan bagaimana kita menangani peralihan tenaga secara adil, saksama dan bertanggungjawab ni amat penting. Sebab ia akan menentukan masa hadapan untuk generasi bukan saja yang ada kini, tapi yang akan datang. Untuk Petronas, peralihan tenaga yang adil, saksama dan bertanggungjawab wajib menekankan kepentingan untuk tidak membiarkan sesiapa pun tercicir. Leave no one behind. Untuk menelusuri peralihan tenaga dengan bijaksana dan rasional, kita haruslah menerapkan pemahaman yang lebih mendalam tentang kesan peralihan tenaga, terutamanya 3 faktor utama. Faktor pertama, kesediaan sistem tenaga untuk beralih kepada tenaga diperbarui. Faktor kedua, pengukuhan ekosistem OGSE untuk menyokong pertumbuhan. Faktor yang ketiga, penyertaan dan keterlibatan masyarakat untuk memacu agenda peralihan ini. Tentunya cabaran peralihan tenaga yang bertanggungjawab amat besar. Cabaran ini amat kompleks dan mestilah kita tingkatkan usaha kolektif untuk menyelaraskan visi dan keutamaan kita sebagai satu negara, mengenal pasti penyelesaian dan membolehkan tindakan kolaboratif yang akan membawa kepada kejayaan sosioekonomi yang inklusif. Hadirin sekalian, masa yang diberi mungkin mencemburui saya. Jadi izinkan saya untuk berkongsi secara ringkas strategi dan inisiatif yang diambil oleh Petronas. Ada 3 faktor utama yang telah saya sebutkan tadi, dan pada pandangan Petronas, faktor pertama, hakikat yang sukar diterima pihak awam, sistem tenaga global masih belum bersedia. Masih belum bersedia, saya tekankan sekali lagi, untuk beralih sepenuhnya kepada sumber tenaga yang boleh diperbarui. Penukaran dari sistem yang berdasarkan hidrokarbon hanya boleh berlaku apabila tenaga yang lebih rendah karbon boleh menyeimbangkan trilema tenaga, keterjaminannya, kelestariannya, dan kebolehmampuannya. Security, sustainability and its availability. Pada masa yang sama, kita tidak boleh pula biarkan usaha untuk mengenal pasti penyelesaian yang sempurna. In the pursuit of perfect new systems, we cannot drop the good solutions today. Menurut laporan yang dikeluarkan oleh Wood Mackenzie, ini rasanya mungkin YB Rafizi ada ulasan nanti, pelaburan yang diperlukan setiap tahun hingga tahun 2050, 3 hingga 4 triliun dolar Amerika Syarikat diperlukan setiap tahun. Daripada jumlah tersebut, 21 bilion saja untuk ASEAN,
setiap tahun hingga 2030 dijangkakan diperlukan untuk penambahbaikan infrastruktur grid. Ini tidak bermakna dengan kita kejar sistem yang kurang karbon, minyak menjadi tidak relevan. Tapi kepelbagaian tenaga dan juga kepelbagaian tenaga dan sumbernya amat penting. Sebagai syarikat minyak dan gas, alhamdulillah Petronas telah menggubal strategi untuk peralihan tenaga. Dengan kudrat yang ada, kami usulkan Petronas harus berada di landasan yang betul untuk menyokong aspirasi Malaysia. Antaranya kegiatan yang kami kerjakan dan kami kejar adalah pembangunan projek penangkapan dan penyimpanan karbon, CCS. Juga ada projek ladang solar terapung hidro hybrid Kenyir. Rasanya mungkin saya akan disindir oleh Yang Muhammad sebentar lagi, kerana yang menggalakkan, yang mendukung usaha ini adalah Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sendiri. Kita bawa kembali pada faktor kedua. Untuk menghadapi cabaran dan mencipta peluang dalam bidang peralihan tenaga, penglibatan keseluruhan ekosistem termasuk vendor-vendor dan OJSE amat penting, amat kritikal. Mereka ini pemangkin untuk industri minyak dan gas di Malaysia. Jadi kami perlu bekerjasama dan komited untuk mengamalkan pendekatan yang kolaboratif. Usaha yang kami jalankan telah lama berlangsung. Usaha untuk memupuk vendor Bumiputra untuk berdaya saing, program pembangunan vendor, program pembiayaan vendor, program Petronas Road to Bursa. Program VDP ini kami mulakan pada tahun 1993 dan alhamdulillah telah dapat menyokong lebih daripada 170 syarikat tempatan. Faktor yang ketiga, aspek penting, if it is not the most important factor of all, yang perlu dipertimbangkan dalam peralihan tenaga ini adalah tenaga kerja dan human capital. Saluran bakat, the talent funnel yang mampan dan dapat dilengkapi dengan kepakaran serta kemahiran untuk membangunkan ekonomi hijau tempatan. Alhamdulillah juga sejak 1975 Petronas telah memupuk keunggulan bakat yang dihimpun. Bagi mereka yang cemerlang dalam akademik, kami laburkan 3.8 bilion ringgit memberi manfaat kepada lebih 39,000 pelajar di seluruh negara. Tumpuan sekarang ini, sektor TVET harus diperkasakan dan juga digalakkan. Telah mula diperkenalkan pada tahun 1992 dan bakal digiatkan lagi di bawah sokongan kerajaan sekarang. Para hadirin yang dihormati sekalian, rasanya untuk menutup pesanan ini, kami rasa dan kami bertebang teguh pada kepercayaan bahawa kerjasama antara sektor di peringkat negara dan di peringkat global adalah tindakan kolektif yang tidak dapat dielakkan. InsyaAllah kami doakan dengan Malaysia bakal mempengerusikan ASEAN pada tahun hadapan, kita berpeluang berganding bahu memupuk ekosistem yang lebih kolaboratif. Dalam langkah ke depan, arah tuju utama, our true north, tetap teguh sebagai rakan kongsi tenaga. Dan sebagai akhir bicara bagi pihak Petronas, saya rakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan kepada Yang Muhammad Datuk Seri, ucapan terima kasih kepada Yang Muhammad Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sekian, rasanya akan terbuka kepada perbincangan selanjutnya Yang Muhammad. Terima kasih. Nanti jadi kita persila Saudara Rafizi Ramli teruskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya sedia maklum, sebenarnya dia 4 minit je ni. Jadi dia kena berucap seperti di parlimen dengan cepat. Dan dia bagi 5 minit. Bila sebut. Terus dia tukar 5 minit. Saya juga sedia maklum Datuk Seri bahawa kita dalam forum ilmuwan. Jadi dalam satu dewan ni semua orang yang ilmu dia lagi hebat daripada kita. Terutamanya berkaitan dengan peralihan tenaga dan sebagainya, kan. Jadi saya ambil ulasan yang mudah untuk saya sambung, iaitu daripada saya ulas tentang perkara yang rumit semua ni, saya nak bagi masalah saja. Jadi saya nak lontarkan kepada forum pada malam ini penyataan masalah kita sebagai sebuah negara bersabit dengan tenaga. Kita sedia maklum bahawa tenaga ini adalah nadi sesebuah ekonomi. Kalau tenaga itu baik, murah, banyak, maka lebih
pelincirnya itu lebih akan membantu pembangunan ekonomi negara. Jadi saudara Tengku Taufik ada sebut tadi soal ketersediaan, availability, soal keterjaminan, security, soal cost, kemampuan ataupun affordability. Ini adalah cabaran-cabaran yang negara perlu tangani berdasarkan kepada beberapa masalah berikut. Pertama, dari segi campuran tenaga kita setakat 2023, power mix kita campur semualah, ini untuk electricity, campur untuk RON diesel semua. 46% adalah gas asli. 27% adalah LPG, bahan petroleum, produk daripada petroleum. 23% adalah arang batu dan hanya 3% daripada tenaga boleh baru. Ini guna tenaga dalam negara kita. Dan kita akan ada masalah kerana kita dah lihat contohnya bagaimana geopolitik dan perkembangan dalam dunia ini bagi negara-negara yang tidak mampan sektor ekonominya ada kesan yang besar seperti yang telah berlaku di Eropah. Eropah untuk beberapa masa yang panjang banyak bergantung kepada gas yang murah daripada Rusia. Bila berlaku konflik, maka mereka ada masalah yang besar untuk menggantikan bekalan gas itu, dan sebenarnya dia ada kesan yang besar kepada Eropah sampai hari ini. Dalam konteks negara kita, oleh kerana campuran tenaga itu sedemikian rupa, kita dah tanda tangani perjanjian Paris. Maksudnya kita kena capai carbon sifar menjelang 2050. Itu bermakna 23% arang batu tu tak boleh ada dah lepas ni. Sebenarnya ada slide. Saya tak tahu pun slide disediakan. Dia tak ikut skrip ni tau. Jadi slide lepas ni tunjuk yang ini je lah kot. Yang lain tu tak tahu lah kan. Jadi 23% arang batu tu dah tak boleh dah. Jadi bila kita mula phase out arang batu, retire coal dalam tempoh 10-15 tahun akan datang, itu akan menambah lagi beban kepada permintaan terhadap gas asli. Sekarang ni kita dah 46%, lepas itu yang 23% arang batu tu kena shift kepada gas asli dalam keadaan gas kita makin tiada. Setakat tahun lepas, kita dah import sekitar 25% gas asli ke Semenanjung. Dan dalam 4-5 tahun akan datang, kalau kita tak lakukan sesuatu, import gas asli itu sudah tentu akan meningkat, naik dengan lebih laju. Dia ada kesan-kesan besar. Satu, dari segi kos kepada negara, kerana satu kargo LNG berapa? 100 million? $100 million? 60 to 80 million dollar. Lagi banyak kita import, lagi banyak aliran wang kita keluar, dan masaklah ringgit Malaysia contohnya. Jadi ini semua masalah-masalah yang bagaimana daripada soal tenaga ni dia ada kesan besar kepada seluruh negara kan. Dan import kita yang 25% tu akan dijangka akan terus naik, dan kalau kita tidak berhati-hati dalam satu generasi, kita sebenarnya bergantung kepada negara luar untuk keperluan tenaga kita. Jadi sebab itu, dalam 16 saat yang terakhir ini, saya ingat cabaran kita begini. Kita sedia tahu masalah yang kita ada. Maksudnya, campuran tenaga yang kita ada sekarang ni is not sustainable. Cannot be afforded anymore. Dia perlu bertukar dengan segera. Tapi kita juga boleh nampak beberapa peluang yang besar. Satunya, antara tahun 2020 ke 2022, pelaburan paling besar dalam dunia ini bukannya dalam bidang robot chip semua tau. Dalam bidang peralihan tenaga. Jadi satu dunia tahu bahawa the sector that we need to support adalah peralihan tenaga. This is where the money is. Kan? Jadi sebenarnya kalau kita boleh mempercepatkan, itu akan bagi ruang kepada kita. Yang keduanya, kalau lihat kepada semua negara di ASEAN, Malaysia rankingnya adalah nombor 1 dari segi indeks peralihan tenaga.
bila dinilai dari segi infrastruktur kita, daripada sumber asli kita, daripada ketersediaan kita, sebenarnya berbanding dengan negara-negara lain, walaupun kita ada masalah besar ini, Malaysia sepatutnya menjadi negara yang paling mudah untuk melakukan peralihan tenaga. Jadi saya nak tutup begini. Dengan semua masalah yang ahli politik ni mudah dia lontarkan masalah, kita serahkan kepada Petronas untuk selesaikan, kan? Dan tenaga, kan? Dengan semua masalah yang besar ni, okay, our challenge is this. Dan ini yang perlu dipikul oleh semua, baik di kerajaan swasta yang dalam dewan pada hari ini, kan? How do we turn this generational challenge to become generational opportunity? Kalau kita berjaya lakukannya dengan baik, insya-Allah sebenarnya masalah-masalah yang kita ada ini dalam 20 tahun akan datang, bila kita lihat kembali, the future generation will say that they took a decisive pivot during those years yang membawa laba kesejahteraan dan ekonomi kepada negara. Macam mana nak buat itu? Saya buka kepada ulasan dan juga serahkan kepada yang lebih berilmu dalam bidang ini. Terima kasih, Datuk Seri. Terima kasih, Saudara Rafizi. Beberapa lontaran yang harus direspon oleh pakar-pakar. Kemudian, saya cuma nak maklum, selain daripada Menteri, ramai juga ahli Parlimen hari ini. Ini membantu supaya wacana Parlimen itu lebih bermutu. Daripada bicara pasal beralih daripada kisah songkok saya dan capar saya. Sekarang ni saya nak sila Saudara Sufian Jusoh. Sila. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Being the third person doesn't make life easier. My focus is actually, I think I have just 2 slides, but I just continue. This is a continuation of what I delivered last week in Cambridge at the Center for Geopolitics. We discussed about geopolitics and ASEAN. So, most important thing, I think, the first slide, please. Next slide. Yeah. First thing, energy and geopolitics cannot be separated since the colonial time. We know that major oil companies came from the Dutch, the British, the American, and they came to our world to look for energy. Now we are in IR 4.0, IR 5.0, where we are looking for new digital technology, data center, AI, semiconductor, which require more power in moving forwards to generate this investment and technologies into practice. And then geopolitics are also affecting sustainable and renewable energy, and then we need to have energy security. So tonight I would like to focus both on Malaysia and also on ASEAN, because we are chairing ASEAN next year. I think one of the priority areas for ASEAN next year is energy, in terms of sustainability and also inclusivity. So we have a lot of international conflicts going on, such as South China Sea, Middle East, Sudan, Ukraine, Myanmar, which basically affecting exploration and production. We knew Petronas is having some issues, such as in South Sudan, which lead to the termination of production contract. And forced withdrawal of investment. And there are also operations which affected by unilateral sanctions, especially by the American sanctions, which affect our energy security. So then we are actually competing over scarce resources, and many countries are not willing to share their resources. And these factors lead to higher political, security, and investment risk for petroleum companies like Petronas. And then this will affect the government income through lower dividends, and at the same time, higher cost of diplomacy. We need to hire more experienced diplomats and train Petronas officials to be good diplomats to secure their interests, including energy security. And then now we are moving towards sustainable energy, like YB Rafizi was mentioning, that we are one of the
the best in ASEAN to undertake RE, which pose a separate issues like competition over land, which we may want to have solar panel, but solar farms compete with food production over the same piece of land. And then we are facing with other economies like the European Union, who are imposing many kind of restrictions, such as requirement of ESG reporting, higher restrictions in renewable energy trade, all in the name of sustainability and precautionary principle. And then the low scarcity of the renewable energy prices. We see the progression backwards in, for example, in the feed-in tariffs, which then affect the investment in the renewable energy sector. So then we have technology rivalry between major powers in affecting the development and adoption of new and future technologies affecting energy. So for example, we need chips to produce EV cars, which then chips is running into problems with supply chain, with critical minerals, and then we have technology war, which affect the access to these chips. So Malaysia is one of the beneficiaries, but we are also facing the double-edged sword because as a center for investment in semiconductor and chips, we are also facing some potential restrictions from the American interests if we deal with China, or if we may have problems with China if we deal with the American interests. Finally, we are also looking at reglobalization and political and economic realignments, which bring new meaning to multilateralism. We are losing focus and interest and trust. There's a trust deficit in multilateral organizations. So we are moving towards active neutrality, like a few days ago, to secure potential energy and related technologies. We are bringing in new coalition. BRICS, for example, is one of the examples of new coalition. And finally, we need stronger and deeper integrated ASEAN. Next slide, please. All right. This is some of my ideas which could probably help. To secure our energy security and meeting the challenges of geopolitics, we need to go with ASEAN at least. And we can act alone, but acting as a 10 probably is much stronger. And being the chair of ASEAN in 2025 provides an opportunity for the Prime Minister and Malaysia to lead an ASEAN collective effort as a coalition of middle powers. Malaysia can lead ASEAN as a world thought leader and rule maker in resolving these problems. One of the big issues in energy exploration is South China Sea. So we need a more assertive code of conduct in South China Sea, a higher level of protections under international investment agreements as what Petronas is facing in South Sudan, and averting the technology war through reduced unilateral sanctions and unilateral actions. Through ASEAN centrality, Malaysia can also build multi-partner consensus in addressing upstream and downstream investment in RE and also in energy, in technologies. So we are looking at ASEAN GCC, Yang Berhormat, and ASEAN GCC plus China, which is a very important coalition which provides an opportunity for intra-grouping consensus building for us to secure long-term both the traditional energy and also the supply chain in renewable energy. We need to resolve the issue in Myanmar because Myanmar also has a lot of energy sources. And I think based on my experience working in Myanmar since 2014, these issues are very complicated, but it's not impossible. We have had the experience. Malaysia, we resolved the previous issues involving Aung San Suu Kyi and the military. So ASEAN can closely work on the development of new energy sources like renewable energy through collective policy making on issues like critical minerals, EV, battery production, regionalization of research and development, power grid, and this also requires a lot of R&D spending. At the moment, Malaysia is only spending about 1% of the GDP, whereas Korea, for example, is spending 5% of their GDP on research and development. On higher education, we need
more approach towards TVET, towards R&D, towards development of expertise in energy sustainability. So in conclusion, the geopolitical challenges provide an opportunity for Malaysia and ASEAN to pivot towards regionalization and new forms of coalition building in the reglobalized world in achieving a sustainable energy security. Thank you very much. Terima kasih, Profesor Sufian. FIM kedua nampak lebih berat, lebih substantif. Dan Petronas saya harus akui walaupun kerana kedudukan Petronas sekarang di peringkat internasional tidak antara yang dihormati, terkemuka, bukan saja dari segi kejayaan exploration dan trade, tetapi integriti sebagai suatu badan yang terkemuka dan aktif di banyak negara. Dan peralihan tenaga mereka agak pantas, umpamanya solar yang disebut oleh Tunku Taufik Kenyir ni bersama TNB itu dia dianggap satu inisiatif ikhtiar baru yang tidak menyangkut soal tanah, kerana dibuat di atas tasik yang cantik, yang tempat favourite saya untuk jet ski dulu. Jadi soal alternatif ini harus diberi penekanan, walaupun saya setuju dengan Tunku Taufik, kita tidak boleh terikat dengan rencana barat yang mengekang terlalu cepat pengeluaran minyak. Dan ini juga pendirian kita bersama dengan Aramco dan beberapa badan atau agensi pengeluaran minyak terkemuka. Keduanya terkait dengan yang dilontar oleh saudara Rafizi, ialah mengenai permasalahan yang terkini. Maknanya sejauh mana kita dapat bergerak dengan pantas beralih. Kerana negara yang terlalu lama bergantung pada kekuatan Petronas, itu kadang-kadang ada resistance to change. Dan ini juga cabaran kita yang besar juga. Dan beliau singgung tentang Eropah. Eropah sekarang mengakui kebergantungannya kepada Rusia menyebabkan dia terhambat dari segi perubahan kerana alternative energy source is now very limited and very costly. Jadi dia guna, Germany umpamanya guna istilah de-risking dalam foreign policy strategy. Baik dengan semua yang baru termasuk dengan China, tapi de-risk. Oleh kerana de-risking dengan China lah menyebabkan dia kena pilih, selain daripada meneruskan trade dan investment dengan China, dia mahu melihat alternative regions dan ASEAN menjadi priority dan diberi keutamaan dalam Malaysia. Jadi kita ada juga tentang comparative advantage, not by choice of a plan tapi by accident. Jadi kita harus memanfaatkan ini dengan sebaiknya. Prof Sufian bangkitkan bersama soal geopolitical, benar. Sebab itu saya ingat kita, walaupun dasar luar yang kami dalam kerajaan Sekarwarisi itu tidak sangat berbeza daripada apa yang pernah diperkenalkan dulu, tapi kita agak lebih agresif. Umpamanya dengan China, bukan soal nak ambil pelaburan, tapi tentang memanfaatkan dari segi diplomatic engagement. Ini yang berbeza sedikit. Kita umpamanya, okey, kita teruskan ECRL but on our terms. Transfer technology, our local resources staff, center of excellence, training of our personnel and contracts to locals. Ini dengan negara China, kalau ikut pengalaman saya ni, kita harus polite tetapi terus terang. Dan saya lihat setakat ini adjustments yang dibuat itu tidak terlalu sukar. Umpamanya dalam hal South China Sea, agak tegang dengan Filipina. Ada beberapa pertimbangan, termasuk again geopolitical, sebab Filipina dianggap sedikit condong ke Amerika. Tapi saya sebagai rakan ASEAN memang memilih untuk pertahankan
Filipina dalam semua rundingan kita dua hala dengan negara China umpamanya. Kerana kita mengatakan perlu ASEAN itu lebih kohesif dan jadi suatu economic entity yang kuat. ASEAN boleh berbangga sebagai salah satu sub-regional grouping yang dianggap most successful, peaceful and with huge, enormous economic potential and the fastest growing economy sub-region. Tetapi kita punya fokus on economic relations and trade itu minimal. Jadi sebab itu dalam kita punya tema tahun depan tentang sustainability and inclusivity, kita akan tekankan dalam energy sector termasuk ASEAN Grid yang sekarang tugas besar Saudara Fadilah, dan yang keduanya soal energy melalui ASEAN Grid, satu lagi soal digital, soal rangkaian digital yang menjadikan ASEAN itu hub. Jadi benar kita akan promote Malaysia, tetapi kita ambil satu sikap yang lebih terbuka untuk promote region. Dan oleh itu hubungan kita dengan Indonesia, Singapura, Filipina sangat penting. Hubungan kita dengan Thailand dengan jadikan zone di utara, mana kebetulan dengan negeri utara yang agak relatif lebih miskin. Ini bukan political statement, memang miskin betul. Kita kena bayar gaji diorang, saya tahu. Jadi untuk Kelantan, Terengganu, Perlis dan North Kedah terutama itu akan bergantung kejayaan kita promote economic growth yang akan juga membantu Selatan Thai. Dan ini Perdana Menteri Seta dulu dan sekarang Hinton Shinawat, Perdana Menteri baru, nampak setuju. Jadi kita besarkan banyak laluan di utara, di belah Perlis dan Kedah, dan kita mulakan projek jambatan Sungai Golok Rantau Panjang. Dan lingkaran itu, strategi kita mesti kita hidupkan dengan kegiatan ekonomi. Dengan Singapura tentu economic zone sekarang, financial zone, tapi more important economic zone. Walaupun ada isu yang kita kena resolve, kadang-kadang rundingan dengan Singapura ni dia mengambil sedikit waktu dan sedikit kepintaran. Tetapi bagi saya sangat strategik dan kerana ia akan memberikan win-win, ya. Bukan sekadar menjual energi dan cheap water. Itu gambaran itu. Sebab itu dulu kita welcome semua data center. Sekarang tidak. Data center kalau ada added tentang center of excellence, AI dan transfer latihan, exposure, yes. Kalau tidak, kita tidak akan terima. So kita ada advantage di sini kerana kita sudah sampai ke tahap di mana we can now be more selective the type of investments we receive. Yang lain tu saya akan dengar pandangan saudara, terutama dalam membantu kita memperbaiki dari segi governance kita dan juga dari segi memanfaatkan kedudukan kita sebagai pengurusi ASEAN. To me, it's extremely critical. We have to disperse quite substantial funds to support that ASEAN agenda for 2025. But at the same time, it is necessary that we make full use of it to ensure that Malaysia as a whole benefit. We're trying to, in every way, the smallest, for example, all gifts and to leaders, and because we have hundreds of meetings, officials, senior officials, ministers, and heads of government must buy from local handicraft. From Kelantan, from Terengganu, from Sabah, from Sarawak, for example. And I think this means that we have, if we plan it carefully, we are not talking about broad, big ventures, big companies, but also small players, including handicrafts. If we do plan well and make sure they produce in time, then actually we can substantially affect this welfare of our common person at the lowest level possible. And I think this requires a lot of planning work. It's interesting that the cabinet decided recently, because everywhere we go, heads government to get this very impressive, huge Mercedes.
Now, so what happens now? We think that if we are serious about sustainability and energy transition, let us showcase in Malaysia all cars to be provided for heads of government and ministers and officials will be only EV cars. Okay? That's the decision. And the good news is that it's much cheaper. So, jadi dia EV, termasuk heads government, maknanya relatively a bit smaller. Sebab ada kereta yang besar, belum ada lagi EV. Jadi kita akan maklumkan kepada semua kepada negara, kami memang nak sediakan kereta lebih besar. Tapi kereta EV yang paling besar ini ada. Jadi please use it and be satisfied. Okay, next. Ada respons? Fadilah dulu. Alright guys, so itu antara sesi yang pertama ya. Jadi untuk sesi yang pertama ini lebih kepada pencerahan daripada keempat-empat panel YB Rafizi, Datuk Seri dan dua lagi yang lain. Jadi kita boleh dengar ya pencerahan-pencerahan mereka seperti yang sangat baik di sana. Jadi kita akan sambung untuk bahagian kedua iaitu soal jawab, soalan-soalan daripada audiens. Jadi sahabat semua, terima kasih. Sekiranya anda mau berikan sebarang komen, pandangan ya berkaitan dengan isu ini, anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Jadi izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 tahun keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada Alright No Channel, kita berjumpa lagi. Bye-bye.